Bismillahirrahmanirrahim. Masya-Allah. Tuan-tuan boleh hadirkan diri, masya-Allah. Kita masya-Allah, kita berada Masya-Allah. Boleh-boleh masya-Allah. Tuan-tuan boleh hadirkan diri, masya-Allah insyaallah dengan iman dan ihtisab yakin kita pada janji Allah dan pada perintah Allah Subhanahu taala dan yakin kita pada ha ah, masyaallah Maryam Ahmad Abdullah Azli Muhammad Amin bin Saadun Ahmad Nubli Al-Shahidi Rumaiz uh, Dr Ramizu Shah Syahsam Syed Sofian Rukiyah Hayat Muhammad Zaki Yaqub Muda Fadli ya, uh, Ustaz Zaki kita Masya Allah Kita tunggu kehadiran tuan-tuan Selamat uh, Masya Allah Selamat uh, Tidak khidmat uh, Suhasuh Selamat Suhasuh Masya Allah uh. Selamat Suhasuh Masya Allah Tunggu tuan-tuan Masya Allah Untuk kita hadirkan diri Malam ni Masya Allah Kita ada beberapa Jauhar Al-Mishkati Masya Allah Hadi Abdullah Waalaikumsalam Warahmatullahi Wabarakatuh Dan juga di FB kita Masya Allah Jazz Hasbullah Dan di FB kita Masya Allah بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير يا فتح وبك نستعين نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه الفاتحين bi ilal ila al haqiqatil majaz amma ba'du ya malam ni kita berada di muka surat 513 di penghujung dah masya-Allah nak habis jilid 3 nak masuk jilid 5 dah kita masya-Allah 5 dan 6 masya-Allah malam esok kita akan buat daurah masya-Allah siapa-siapa yang belum daftar lagi tu boleh berdaftar segera ke daurah yang ke-20 dalam kitab jilid ke-6 sejilid ke-3 hampir habis insya-Allah dengan izin Allah SWT dan kita sambung ke terus ke jilid lima. InsyaAllah jilid keempat kita sudah habis. So malam ni ialah hadis ke lima belas kosong lima kurungan sembilan. Ikhtiar Nabi dengan khusyuk. Tadarru' menundukkan diri ketika solat istisqa' ha, Kita berada pada lima ya, belas eh? lima ya. Bismillahirrahmanirrahim. Wan Abdullah bin Ibn Abbas anhu ma. Qala... خرج رسول صلى الله عليه وسلم يعني في الاستسقاء مبذلا متواضعا متخشعا متضرعا رواه الترمذي وابو داود والنسائي وابن ماجه يا yeah. سيدنا عبد الله بن عباس رضي الله عنهما بركاته رسول الله صلى الله عليه وسلم telah keluar untuk berdoa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah keluar untuk berdoa memohon hujan dalam keadaan memakai pakaian yang lusuh Apa ha, begitu dalam keadaan merendahkan diri dengan perasaan khusyuk dan berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala mutadarrian tu khusyuk khusyuk tu tak. mutakhashian Mutabarra'an tu Saya terjemah dia berzikir lah. ha, Dengan Berzikir eh, menyebut nama Allah subhanahu wa ta'ala Penerangan Untuk meminta hujan daripada rahmat dan kurniaan Allah subhanahu wa ta'ala Maka Nabi keluar dengan daripada rumah Zahir dan batin Lidah dan hati Baginda Tengok kan eh? Zahir dan batin ha, Zahir dan batin ha, Lidah dan hati Masya Allah Merendahkan diri Menzahirkan rasa berhajat Dan mengakui kelemahan diri Di hadapan Allah Subhanahu SWT Bukan begitu sahaja Bahkan menzahirkan keadaan Sebagai seorang hamba Yang terlalu berhajat Dan terlalu lemah Allah Subhanahu SWT Suka kita bersifat kehambaan Allah Ta'ala suka kita bersifat rendah diri dan menghinakan diri kepadanya. Ini yang Allah suka. Sifat sebagai seorang ham, hamba. Allah Allah nak kita. Sebab itu kita sentiasa kan. Ah, Ayaz Rahmatullah Alayh. Ayaz Rahmatullah Alayh. Apabila beliau pergi ke satu bilik yang dilihat oleh raja bersama dengan menteri-menteri. Dia masuk dalam bilik. Pada hari yang tidak dibenarkan, pada hari yang beliau tidak bekerja, beliau pergi pada satu tempat. Satu bilik, beliau keluarkan satu kotak besar. Dalam kotak besar itu, beliau membuka kotak besar, ada lagi kotak yang sederhana besar dan beliau membuka kotak yang kedua, ada lagi kotak yang ketiga yang kecil dan di dalam kotak kecil itu terdapat baju yang lusuh baju yang bercompang camping yang beliau pakai yang beliau pakai sewaktu beliau menjadi pengembala kambing dan sewaktu itu masih lagi hamba. Beliau membuang baju menteri dia. Dia sekarang sudah menjadi orang kanan raja, dah menjadi besar, menjadi menteri besar, wazir alah dan beliau membuang baju menteri dia beliau memakai baju yang lusuh baju yang dipakai sewaktu beliau sewaktu beliau mengembala kambing dan beliau menghadap cermin beliau kata ayas kamu seorang hamba sebenarnya kamu ni asal dia hamba kesian raja mahmud ke engkau sahaja dia telah lantik kamu sampai ke tempat ini yang kamu berada sekarang itu kasih sayang dia. Jadi Ayas tiap-tiap minggu dia dia menzahirkan dirinya sebagai seorang hamba. Dia menzahirkan dirinya sebagai seorang hamba kepada raja aja. Apatah lagi kalau kita kita Ayas ni banyak kita boleh mengambil manfaat ta? Apatah lagi kita menzahirkan diri kita sebagai hamba khusyuk, tadarru, tawaddu' mubadzil dia masuk empat sekali Zahir kita, batin kita, lidah kita, hati kita Bila kita nak minta sesuatu khususnya begitulah Bukan begitu sahaja Bahkan menzahirkan keadaan seorang hamba yang berhajat dan terlalu lemah Seolah-olah baginda telah meninggalkan segala kecantikan dan keseronokan Baginda memakai pakaian yang lusuh untuk menzahirkan perkara tersebut Dari sudut batin pula baginda hati dan perasaan baginda begitu takut kepada Allah lidah yang mulia bersifat tadarrur iaitu sentiasa memuji Allah Subhanahu wa taala sebab itu saya terjemah berzikir tadarrur tadi <tid> di tempat tadarrur tadi kita saya terjemah di atas berzikir sebab di bawah ni tadarrur ni saya nak maknakan sentiasa memuji seorang yang sentiasa memuji Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan begitu Nabi menzahirkan dirinya yang begitu lemah Untuk memohon kepada Allah Memohon hajat Supaya Allah subhanahu wa ta'ala telah tur turunkan Turunkan hujan oh. yang diperlukan oleh penduduk bumi So Allah ya Afara'aitum Afara'aitum ma'alladhi tashrabun أفرعتم ما الذي تشربون؟ أأنتم أنزلتموه من المذني من أم منزلين. تراك كملihat. بعد عيد ينكملينوم. ما الذي تشربون؟ أفرعتم ما الذي تشربون؟ أأنتم تزرعونه نحن الزارعون. عدك كأأنتم أأنتم antum anzaltumuhu minal muzni annahnu munzilin adakah kamu yang menurunkan air itu daripada awan atau kami yang menurunkan so Allah Subhanahu wa taala segala-galanya so nabi menunjukkan dari segi lidah baginda dari segi zahir baginda dari segi batin baginda dan dari segi dari segi hati baginda dari segi hati baginda menunjukkan begitu supaya memohon kepada Allah SWT dan mendapat rahmat daripada Allah. Begitulah bila kita berdoa kepada Allah khususnya di waktu malam kita memohon kepada Allah, kita merayu, memohon akan keampunan dosa kita. Pertama sekali kita kena minta ampunlah kita manusia yang penuh dengan dosa dan noda yang tidak yang tidak boleh lari daripada melakukan kesilapan. Kullu bani Adam khata'un. Seluruhnya anak Adam tadi buat banyak buat silap. Khairu khata'in at-tawwabun. Dan sebaik-baik orang yang bersalah itu ialah mereka-mereka yang bertaubat. Hadis ke-1506 kurungan 10 antara doa Nabi ketika meminta hujan وعن عمرو بن شعيب عن عبيه عن جده قال كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا استسقى قال اللهم مَسْكِي عبادك وبهيمتك وانشر رحمتك وأحيي بلدك الميتة رواه مالك وأبو داود سيدنا عمر بن شعيب رحمة الله عليه كان Daripada bapanya, iaitu Sayyidina Shu'aib dan daripada datuknya iaitu datuk kepada Shu'aib iaitu Amar Apabila Nabi berdoa meminta hujan baginda membaca doa ini Allahumma maski ibadak ya Allah berilah minum kepada hamba-hambamu bahimatak dan juga binatang-binatang tertakan serta wahsyur rahmatak cucurilah rahmatmu

qala rawahu Abu Sayyidina Jabir radhiyallahu anhu berkata aku melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersandar bersandar dan sedang berdoa Allahumma ski ghaisan mughisan ya Allah kurniakanlah hujan yang memberi kemudahan mughisan marian yang baik lagi banyak nafian yang memberi manfaat ghaira darrin yang tidak memudaratkan ajilan segera dan tidak tertangguh ajilan segera ghaira ajilin ain dengan alif kalau ajilan segera ajil tertangguh Lalu awan mendung meliputi mereka, yakni meliputi sahabat ke semua, Maka hujan pun turun Hadis riwayat Imam Abu Daud Penerangan ini juga sebahagian doa yang dibaca oleh baginda Sallallahu alaihi wasallam Ok Hadis ke-1508 Keadaan Nabi ketika memohon Keadaan baginda ketika memohon hujan kepada Allah Ketika kemarau sewaktu solat istisqa وعن عائشة رضي الله عنها قالت ساق الناس إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم قهوط المطر فعمر بمنبر ووضع له في المصلى ووعد الناس يوما يخرجون فيه قالت عائشة فخرج رسول الله صلى الله عليه وسلم هنا بدا حاجب الشمس فقعد على منبر وقبر وحمد الله ثم قال إنكم شقوتم جدبل دياركم خار المطر عن أبان زمان أنكم فقد عمركم الله أن تدعوه ووعدكم أن يستجيب لكم ثم قال الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين لا اله الا الله يفعل ما يريد اللهم انت لا اله الا انت غني ونحن فقراء انزل علينا الغيث واجعل ما انزلت لها انزلت لنا قوه وبلاغا الى حين ثم رفع يديه ولا يترك الرفع حتى بدا بياض عبعتيه ثم حول إلى الناس ظهره وقبل وقلب أو حول رداءه وهو رافع يديه ثم أكبل على الناس ونزل فصلى ركعتين فأنشأ الله سحابة سحابة ورعدته وبرقت ثم أمطرت بإذن الله ثم جعت مسجده حتى سألت السبول ولما رأى سرعا سرعتهم الى الكن كن ضحك حتى بدت نواجذه قال اشهد ان لا على اشهد ان لا اشهد ان أشهد, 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 اشهد ان اشهد ان الله على كل شيء قدير واني عبد الله ورسوله رواه ابو داود <applause> الله اكبر Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha berkata Orang ramai mengadu kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang hujan yang tidak turun. Lalu baginda memerintahkan supaya menyediakan mimbar lalu diletak di tempat solat dan baginda memanggil orang ramai supaya datang ke sana pada hari tersebut. Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha berkata lagi, lalu baginda keluar ketika matahari mula terbit. Kemudian duduk di atas mimbar, bertakbir serta bertahmid dan bersabda. Sesungguhnya kamu semua mengadu akan perihal kemarau yang melanda kamu dan tertangguhnya hujan ke atas kamu. Sesungguhnya Allah memerintahkan kamu agar berdoa kepadanya dan berjanji, dia berjanji bahawa akan mengabulkan doa kamu. Kemudian baginda pun bersabda, "Berdoa الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين لا إله إلا الله يفعل ما يريد اللهم أنت اللهم أنت الله لا إله إلا أنت الغني ونحن الفقراء أنزل علينا الغيث واجعل ما أنزلت لنا قوة بلاغا إلهي سغالة بوجي باقي الله رب سكلين عالم يم lagi maha penyayang yang memiliki hari kiamat tiada tuhan melainkan Allah yang melakukan apa sahaja yang dia kehendaki ya Allah engkaulah Allah yang tiada tuhan melainkan dikau yang maha kaya sedang kami maha fakir mengharapkan turunnya hujan ke atas kami dan jadikanlah apa yang engkau turunkan sebagai kekuatan dan kelebihan bagi kami sehingga waktu ajal kami. Kemudian baginda SAW mengangkat tangan dan berterusan mengangkatnya sehingga terlihat keputihan pada pada pangkal lengan baginda. Kemudian baginda memalingkan bahagian belakang baginda ke arah orang ramai dan menterbalikkan ridaknya sebagaimana yang telah kita jelaskan semalam. Macam mana cara untuk menterbalikkan ridaknya tadi sedangkan baginda mengangkat tangan pada ketika itu kemudian menghadap ke arah arah ramai dan turut lalu solat dua rakaat lalu Allah mendatangkan awan mendung guruh dan mentir mula menyambung kemudian hujan telah turun dengan izin Allah kemudian baginda tidak datang ke tempat solat sehingga lembah-lembah mula mengalir baginda tidak datang ke tempat solat sehingga Lembah-lembah mula mengalir Apabila melihat orang ramai berlari ke arah atap rumah Mereka ke baginda ketawa sehingga terlihat Gerham baginda dan menyebutnya Ashadu anna Allah ala kulli syai'in qadir Wa anni abdullahi wa rasuluh Aku bersaksi bahawa Allah maha berkuasa atas segala sesuatu Dan aku adalah hambanya dan rasulnya Hadis riwayat Imam Abu Daud Imam Malik rahmatullah alaih dan Imam Syafi'i dan satu pendapat daripada Imam Ahmad rahmatullah alaih mengatakan setelah solat istisqa adanya dua khutbah dan membaca dua khutbah itu adalah sunat sebagaimana yang telah kita jelaskan semalam. Cuma permulaan khutbah itu dimulakan dengan istighfar ia berlainan dengan dua khutbah hari raya yang dimulai dengan takbir ha, dimulakan khutbah tadi dengan istighfar sebab kita bertaubat kepada Allah Imam Melayu Al Ali berpendapat khutbah disampaikan sebelum solat aku akan tetapi pada pendapat Imam Abu Hanifah dan satu pendapat daripada Imam Ahmad ialah khutbah tidak disyariatkan bahkan hanya doa dan istighfar saja dan semalam telah kita jelaskan akan ikhtilaf di kalangan ulama-ulama. Okey. Berdoa menggunakan wasilah. Ber, -ber berwasilahkan berperantaraan untuk kita. Maknanya berdoa menggunakan wasilah untuk kita. Boleh tak kita berdoa atas nama seorang atas perantaraan wasilah seorang? Wan Wa Anas radhiyallahu anhu, anna Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, كان إذا قحطوا استسقى بالعباس بن عبد المطلب قال اللهم إنا كنا نتوسل إليك بنبينا وتسقينا وإنا نتوسل إليك بأم نبينا فاسقنا اللهم يسقوا رواه البخاري Sayyidina Anas Rasulullah Nuh meriwayatkan bahawa apabila kemarau melanda Sayyidina Umar Rasulullah Al Khattab akan berdoa meminta hujan dengan syafaat Sayyidina Abbas dan berdoa ah, ha, minta syafaat maksudnya minta berwasitahkan Sayyidina meminta Bil Abbas bin Abdul Muttalib dengan dengan wasitah dengan perantaraan Sayyidina dengan nama ha? orang ha, ah, begitu Okey. Ya Allah, sesungguhnya kami bertawassul kepadamu dengan syafaat bapa saudara nabi kami. Turunkanlah hujan kepada kami. Beliau berkata, lalu mereka telah dihujani. Bukan bukan wasitah nabi dah itu. Berwasilahkan, berwas, bertawassul. Ah ha, kita kata tawassul. Maknanya kita menyebut sebab benda ni boleh. Dalam Quran pun ada mengatakan tawassul berdoa atas nama Nabi supaya beristighfar untuk mereka-mereka ini. Dan ada golongan mengatakan tak boleh syirik kita bertawasul ni. Ha, itu tak betul lah sebab dalam hadis pun rawahu Bukhari. Ada tawasul rawahu Bukhari. Tapi hadis sahih lagi takkan nak menafikannya. Ha, so bertawasul menggunakan nama wali. Ha, so ada perbahasan di sini kita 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 akan bahaskan di bawah nanti penerangan apabila berlakunya kemarau mereka menggunakan wasilah tawassul tadi atas nama bapa saudara nabi iaitu sayidina abbas bin abdul muttalib mereka berdoa ni zaman Sayyidina nama ni mereka berdoa kepada Allah supaya diturunkan hujan atas keberkatan bapa saudara nabi oleh itu ulama mengatakan bahawa boleh kita bertawassul kepada seseorang untuk meminta hujan kepada Allah dengan sebab keberkatannya. Tawassul kepada Nabi dan orang-orang yang soleh yang masih hidup adalah harus dengan ittifak para ulama. Ittifak ni mana ulama sepakat orang yang hidup. Orang yang hidup dengan sebab amal tadi. Kita tawassul tadi sebab atas dasar amal. Amal baik yang dia buat tu Kita tumpang lah Mana Allah kesian kat kita Ya Allah kita bertawasul Nak maknanya bertawasul tu Harus dan boleh Bukannya bid'ah ah dan sesat Bukannya bid'ah ah dan sesat Bukannya syirik Tak ada tu Ada bertawasul Nama dia Istisqa bil Abbas bil Abbas ibn, ibn Abdul Muttalib Mengenai tawassul kepada orang yang telah meninggal dunia. Oh, wali-wali dah mati dah. Kita bil itifak ni, untuk orang hidup boleh, orang soleh, tawassul kepada Nabi boleh, tak jadi masalah. Dan orang soleh yang masih hidup, harus secara itifak ulama. Cuma kita bahas mengenai orang yang telah meninggal dunia. Boleh tak bertawassul tadi? Jamhur ulama berpendapat ia juga harus. Segelintir ulama seperti Ibnu Taimiyah dan ulama wahabi mereka tidak menyukai tawasul. Saya tak guna perkataan kasar. Saya kata mereka tak menyukai. Kadang-kadang mereka kata syirik benda ni. So tak kita tak tulis lah di situ kita kata tidak menyukai. Patuh syariah tidak patuh syariah. Ha, kalau bahas sokoprak kan, ah ha, ni patuh syariah ni, ni tak patuh syariah. Nampak lembut je tak patuh syariah. Sebenarnya tak patuh syariah tu. Haram lah Tapi muka bahasa koprak tu Kita pakai tidak patuh syariah Begitulah juga kadang, -kadang dalam bahasa-bahasa Yang kita nak gunakan untuk buku-buku agama Ilmu-ilmu agama Kita tak suka menceritakan Benda-benda yang tak sebaiknya So kita kata Tak menyukai Sudah memadailah mereka berpendapat tidak boleh serta haram tawassul tadi. Oh, haram juga. Jumhur ulama mendapat bahawa sebenarnya hakikat sebenar hakikat tawasul itu bukan pada zat pada orang mati tu. Bukan pada orang mati tu tak. Yang tawasul itu bukanlah pada zat yang ditawasulkan, pada zat yang kita sebut ditawasulkan pada zat pada orang yang telah kita sebut nama dia. Kita tak bertawasul kepada orang yang mati tu tak. Hakikatnya bahkan kepada amal-amal kebaikan yang telah dilakukan olehnya. Ha, amal baik yang dia telah buat tu tu kita wasulnya ha, begitu. Sebagaimana kisah berlaku di zaman Bani Israel yang menceritakan tiga orang yang terperangkap dalam gua kemudian mereka bertawassul dengan amalan kebaikan mereka yang disebabkan keberkatan amalan itu mereka bebas dari gua itu. Yang pertama ialah amalan berkaitan menjaga akhlak dan berkelakuan baik dengan ibu bapa. Kedua ialah dari segi muasyarah tidak melakukan zina dan menghindarkan diri daripada maksiat. Ketiga ialah mengenai muamalat dengan pekerja pada mulanya pekerja tidak mahu mengambil upahnya kerana terlalu sedikit. Akan tetapi setelah menjadi banyak Berlipat kali ganda hasil kerja majikan Satu pun tidak ditinggalkan Majikan dia tu telah berna Telah buat bisnes Dengan gaji yang tak diterima Tak di Dan sebagainya Sehingga dia datang hari tu Untuk mana gaji aku dulu Dia kata gaji kau tu satu padang Dia kata jangan main Kau ni Kau ni nak main aku tak Aku telah niaga kambing Lepas tu aku niaga lembu Lepas tu aku niaga unta Semua tiga-tiga ladang tu ambilkan engkau semua Orang tu pun tak kata apa Tak, tak bagi sikit pun dia ambil semua Ya Allah jika aku buat ni semata-mata kerana engkau Kau terima lah amalan tadi Jika seorang itu beranggapan Orang yang dia bertawasul itu Dapat menyelesaikan masalah dan hajatnya Maka tawasul ketika itu adalah haram Dan tidak dibolehkan Sama ada kepada yang masih hidup Atau yang telah mati Kerana berwasitah Iaitu bertawasul Pada zat itu bu, Pada zat itu Bukan amalan kebaikan Dan ianya akan membawa kepada syirik So kita tak pada zat tu Tapi kita bertawasul Hakikatnya adalah pada amalnya Jika kita menganggap orang itu tidak boleh buat apa-apa Tetapi dia melakukan amalan yang meredakan Allah Dan memohon dengan sebab amalan yang diterima itu Allah menerima doa dan menjauhkan musibah daripada kita Maka itu tidak menjadi masalah Dan pada orang yang kita jadikan sebagai tawasul tidak perlu kita memberitahu pada dia eh so aku guna nama kau tau tak perlu bagi tahu kita ingin bertawasul sedikit dengan kebaikan kamu eh, kita tak perlu bagi tahu saya ni nak bertawasul sedikit dengan kebaikan kamu supaya Allah turunkan hujan kepada kami. Yang ni, tidak perlu memberitahu kepada orang yang amalannya ingin dijadikan sebagai tawasul. Nah, tak perlu bagi tahu, tak perlu tahu pada anak murid-murid, semua anak-anak murid bagus ni ustaz ni nak gunakan tawasul amalan kamu semua pelajar-pelajar. Ah pelajar-pelajar apa ni alam maya. Ha tu tak perlu bagi tahu, doa aja, tak kisah. Kawan-kawan kita yang mana kita tahu tak perlu bagi tahu pada dia. Kesimpulannya ialah tawassul itu hakikatnya bukanlah pada zat tetapi pada amalan Bukan pada orang itu tapi pada amalan dia Nabi Adam diterima doa dan taubatnya kerana baginda bertawassul dengan nama Nabi SAW Iaitu baginda berkata dengan berkat nama manusia Dengan nama seorang yang berada bersebelahan dengan namamu Maka ampunilah aku Nabi Adam telah bertawassul kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam sedangkan pada masa itu Nabi belum lahir lagi. Belum berlaku apa-apa amal daripada Nabi lagi. Sekira ditanya mengenai itu, ah eh, tu macam mana Nabi Adam bertawassul kepada Rasulullah? Rasulullah tu tak lahir lagi walaupun dia nak lahir selepas tu dia tak lahir lagi. Kenapa Nabi Adam bertawassul? Maka jawabnya ialah Baginda Adam bertawasul dengan amalan future yang akan dilakukan oleh Nabi yakni dengan keberkatan amalan yang kelak akan berlaku daripada Nabi ini maka Allah terimalah taubat baginda oh begitu hakikat tawasul sebenarnya Alhamdulillah Jazakallahu khairah Ah, ha, Begitulah hakikat tawasulnya So kita kena beritahu lah hakikat tawasul Kita tidak tawasul pada zat Kita tidak tawasul pada zat Tapi kita bertawasul pada amal Bil etifak untuk orang hidup boleh Orang mati pun ulama mengatakan Harus sebagaimana yang telah kita jelaskan Sebab tu saya panjangkan sedikit dalam perbahasan ini Sebenarnya bakti tu hujan saja So saya terangkan sedikit agar perkara ni jelas pada masyarakat lah ha, begitu ha, ni Nubli pun first time dengar oh begitu hakikat tawasul sebenarnya ha, baru tahu sedangkan lama dah dalam masalah ni duk tawasul tawasul kadang-kadang orang duk bahas kadang, -kadang kita tak faham so kita kena bahagi tahu punca dia tahu apa dia punya punca Okey Saidina Muawiyah berdoa Sayyidina Muawiyah berdoa memohon hujan dengan perantaraan Hadrat Yazid bin Aswad Beliau berdoa Ya Allah sesungguhnya kami memohon Supaya diturunkan hujan Dengan perantaraan orang yang baik Dalam kalangan kami Dan orang yang paling afdal di kalangan kami Ya Allah sesungguhnya Kami memohon supaya diturunkan hujan Dengan keberkatan Yazid bin Aswad Wahai Yazid Angkatlah kedua tanganmu memohon kepada Allah lalu beliau telah mengangkat tangannya dan orang ramai juga mengangkat tangan mereka kemudian datang awan daripada arah barat bertiupnya angin lalu hujan pun telah turun pada zaman Sayyidina Umar pula beliau bertawassul kepada Rasulullah dan bapa saudara Nabi dengan keberkatan doa tersebut Allah telah turunkan hujan asal so, itu maksudnya. First time dengar kan, tahu tak, dalam perbahasan tawasul, tawasul tu kan orang kata mana boleh tawasul tu, first time dengar itu orang yang dah lama dah, mana orang masjid lama dah tu pun. So bahar-bahasan perbahasan ni sebab tu saya nak tujuan saya ialah nak tujuan saya menterjemahkan kitab ini ialah sebenarnya saya nak dia sebenarnya kita taklah detail satu-satu benda tadi tetapi sekurang-kurangnya perkara-perkara basic nak disampaikan pada masyarakat supaya basic yang betul lah basic yang betul lah basic yang tak betul tu kita nak halang sebab kadang-kadang orang dengar satu satu basic yang tak betul orang ni dengar macam ni orang ni dengar macam ni jadi bergaduh jadi kita kita tak sempurna. Jadi kalau kita belajar habis miskat pun kita tak kita tak sempurna lagi. Jadi sekurang-kurang at least apa yang nak disampaikan secara keseluruhan pada masyarakat. Sebab kadang-kadang orang bahas sembahyang saja, puasa saja, buat ibadat saja, buat puasa, ibadat saja dan sebagainya. Jadi banyak perbahasan dia kan Kita ni kan insyaAllah ada dalam 12 jilid nanti So banyak perbahasan-perbahasan yang mana tuan-tuan perlu mutala'ah baliklah Sebab tu saya dah Saya dulu bercita-cita Macam mana saya nak Satu saya bercita-cita nak siapkan kitab ni Dan satu bercita-cita pula Saya nak memberi Dengan izin Allah lah Dengan kehendak Allah saya nak Kurang-kurang nak baca Dan nak terangkan pada masyarakat Itulah apa yang boleh dibuat sedikit sebanyaknya Ah. Ha. Ha, ah, jadi saya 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 nak cuba jelaskan perkara ini dengan meluas, banyak dan meluaslah saya nak jelaskan perkara ini. Jadi sekurang kurang at leastnya dalam perbahasan ni kita dapat tahu dah sedikit sebanyak perkara-perkara yang perlu dijelaskan. Okey, hadis 1510. Kurangan 14 Penerimaan doa disebabkan makhluk yang lemah oh, Sebenarnya Kadang-kadang kita menang satu peperangan Disebabkan oleh fukara Tapi kata kita menang tadi Kita memenangi sesuatu Medan Disebabkan Ada orang yang lemah di kalangan kita So sebenarnya orang lemah ini Ialah menarik perhatian Allah Sebab orang tak tengok dia Orang tak kisahkan dia tapi dengan sebab dia Dengan izin Allah Dengan bersebabkan dia Banyak bantuan-bantuan yang telah diterima Wan Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu kharajan an minal min al-anbiya bin-nas yastasqi fa huwa bi namlatin rafi'atin ba'dha fa wa'iqah qawa'ihu qawa'imuha qawa'imiha ila sama qala irji'u faqad istujiba lakum min ajli hadhihi namlah rawahu daruqatni Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata bahawa beliau mendengar baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda telah keluar seorang nabi dalam kalangan nabi-nabi bersama kaumnya untuk berdoa meminta hujan Ha, mungkin nabi-nabi yang terdahulu pada masa itu terdapat seekor semut yang mengangkat sebahagian kakinya ke arah langit. Oh lembu. Semut pun berdoa juga, ya Allah hidayat betul. Rahmat Allah. Mereka berkata, "Pulanglah." Oh, jadi pengikut-pengikut, "Pulanglah. Sesungguhnya permintaan kamu telah diterima dengan sebab semut itu." Ha ha. bila doa tu nabi tu tengok Semut tu angkat tangan Angkat kaki dia Oh macam tu Pakar Lepas tu Nabi dia kata Pulang pulang Tak apa Oh Dengan sebab yang lemah ni Allah telah terima doa kita semua Dengan sebab semut tadi Mengenai istisqa ini Ada kisah Tentang Nabi Seorang Nabi Iaitu Nabi Sulaiman AS Maksud daripada kisah ini Ialah Allah ingin menzahirkan kekuasaannya Dan ingin memberitahu bahawa rahmat Allah itu diberikan kepada seluruh makhluk dan hanya dengan pengetahuan Allah sahaja bagaimana rahmat itu meliputi kesemuanya kerana Allah ialah musabbibul asbab penyebab kepada sebab-sebab di dunia ini dan qadaul hajah yang menyempurnakan setiap hajat hambanya jika seluruh manusia berdoa kepada Allah serentak dengan bahasanya masing-masing yang tidak difahami oleh setiap orang. Seluruh minal awalin ilal akhirin daripada awal sampai akhir manusia ni dia berdoa serentak dengan bahasa mereka masing-masing yang mana satu orang pun tak tahu mengenai bahasa doa orang lain bahasa orang lain. Allah Ta'ala boleh mendengar Dengan sempurna Setiap permintaan hambanya tadi Dan Allah Maha berkuasa Boleh menunaikan Secara serentak Kembali Secara serentak Allah boleh tunaikan Secara serentak Segala permintaan tadi Allah Ta'ala Boleh buat sebab tu Nabi kata Allah Ta'ala tu maha kuasa tak, tak, tak nampak Buku tu tutup tadi Okey Secara serentak Allahu Akbar Allahumma inni Diduaikan daripada kitab Darul Mansur doa semut tersebut apa doa semut tu apa doa dalam di sini dia kata semut tangkap tangan saja tapi dalam riwayat Darul Mansur Durul Mansur kita Durul Mansur iaitu apa doa semut tu Allahumma inni khalqun min khalqika la ghina bina la ghina la ghina bina an rizqika Wala tuhliqna bi bani Adam Ya Allah sesungguhnya kami salah satu makhluk daripada makhluk-makhlukmu Kami sangat memerlukan rezeki daripadamu Dan janganlah engkau ya Allah binasakan kami Disebabkan dosa-dosa anak Adam Semua pun tahu kita buat dosa kita manusia yang penuh dengan kesilapan dan dosa Semut pun tahu kita berdosa <laughs> Semut pun tahu kita berdosa tuan-tuan Allah Akbar Semut pun tahu kita berdosa Ya Allah Tadi semut pun doa di sini tadi Okey Babur Riyah Habak Mengenai angin dan hujan bab terakhir dalam bab ni babur riyah bab terakhir ya bab terakhir dalam bab ini bab terakhir so, so, kita ada satu pengajian lagi lah so saya tak nak habiskan tuan-tuan nak habiskan malam ni ya. saya nak tanya tuan-tuan nak habis ke malam ni no beli mana pula semangat kadang-kadang semangat Allahuakbar saya tuan-tuan nak habiskan malam ni atau tuan-tuan nak bersantai-santai. Tentang nak habis saya boleh dia tujuh. Habis insya-Allah kita ada dalam 15 minit lagi. So habis ni dia tujuh lah. Habiskan insya-Allah. Tak nak. Oh, Santai. Oh, santai. Oh, mana nak habis tu Muhammad Faisal Abu Bakar. Nak habis juga malam ni. Boleh. <tentang> Slow, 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 slow. Okay, okay, okay. Kita tengoklah setakat mana. Bab Riyah. Bab mengenai angin dan hujan. Dalam Al-Quran, apabila digunakan lafaz rih dia ya, lafaz rih ni untuk singular. Rih maksudnya ialah azab. Rihun sar sarah. Rihun sar sarah. So, Rihun sar sarah ni ialah bila perkataan rih digunakan, maka itu menunjukkan angin yang membawa azab yakni angin yang dihantar untuk menyampaikan azab. Akan tetapi, jika digunakan dengan sirah jama' iaitu untuk lafaz plural yang menunjukkan kepada bilangan yang banyak, maka maksudnya angin itu yang membawa kebaikan atau membawa berita baik. Jadi, jika angin kadang-kadang, jadi angin kadang-kadang membawa rahmat dan kadang-kadang membawa azab. Angin ni dia boleh bawa rahmat Angin ni dia boleh bawa azab Cuma bila angin yang membawa azab Dalam Quran kata Rehun salsarah Reh, reh Angin yang kencang Ribut taufan Angin yang kencang Tapi bila riyah Angin yang mendatangkan rahmat Fasal pertama Daku dibantu dengan angin Ah An Abdin Abbasin radhiyallahu anhu maqal qala rasul sallallahu alaihi wasallam Nusirto, bersabak, wa uhli, wa uhli, qad'adum, biddabur. Mufakatkanlah. Syaiddina Ibn Abbas radhiyallahu anhu memeriyayatkan bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda: Aku dibantu dengan angin sibak, dengan angin sabak atau sibak, dan kaum yang ad dibinasakan dengan angin dabur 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 muttafaqun alaih dalam peperangan khandaq apabila orang-orang kufar datang dengan kekuatan dan kehebatan mereka untuk mengepung Madinah dan nak menghancurkan penduduk Madinah dan khandaq kan dah datang tu dia datang habis-habisan ni nak serang ni eh? so orang Yahudi pun dah sepakat dengan dia mereka telah mengepung orang Madinah ketika itulah berlakunya pengepungan yang bertujuan menewaskan orang-orang Islam itu Allah telah menghantar bantuan berbentuk angin yang kencang yang angin yang kencang yang menjadi azab kepada orang kafir dan sebagai nikmat kepada orang-orang Islam angin yang menyebabkan kemah-kemah orang kafir terangkat terbang menyebabkan berlakunya ribut pasir yang membuat mereka lari ketakutan beredar daripada sana dengan kekalahan dengan merupakan ini juga merupakan rahmat daripada Allah terhadap orang Islam juga salah satu daripada mukjizat daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam iaitu mukjizat yang ada kepada baginda sallallahu alaihi wasallam kaum Aad iaitu satu kaum umat yang terdahulu yang punya kekuatan yang hebat tubuh badan yang tinggi lebih kurang tinggi dia dua belah kaki bukan enam kaki punya Mak Saleh ni dua belah kaki dua kali ganda Mak Saleh Kan biasanya Mak Saleh ya, 6 kaki Kita Melayu ni 5-10 dah tinggi dah 5 kaki 10 10 kaki 5 kaki 10 inci dah tinggi dah 6 kaki tu Mak tu baru mula 6 kaki So mereka ni tinggi-tinggi So kaum yang art ah, ni 12 kaki So dua kali Mak Tinggi kawan ni Akan tetapi Oleh kerana mereka melanggar batasan Allah Mereka seperti menarik azab Allah yang mereka sendiri tidak mampu menanggungnya. Allah Akbar. Salah satu azabnya ialah angin. Maksud sabdaan baginda itu ialah angin yang mengikut hukum Allah. Yakni kadang-kadang ia datang membawa rahmat dan bantuan dan kadang-kadang ia merupakan azab untuk menghancurkan sesuatu perkara dengan sebab pelanggaran perintah lima Kedua 15 12. Hadis yang kedua. Kurangan kedua ketika Nabi. Keadaan Nabi ketika melihat angin kencang. Ha, Nabi tengok angin kencang apa yang nama mereka lakukan. Wan Aisyah radhiyallahu anha qalat ma raaitu Rasul sallallahu alaihi wasallam dahikan hatta ara minhu lahawatihi wa in inna ma kana yabtasimu fa kana idza raa ghaiman aurihan urifa fi wajhihi muttafaq alai rihan ada sebut rihan tu maknanya angin kencang Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha berkata aku melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tersenyum ketawa sehingga aku dapat melihat lelangitnya Nabi senja ha, nampak langit dia ha, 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 nampak langit dia comel Nabi sallallahu alaihi wasallam sesungguhnya baginda sesungguhnya baginda melihat mendung begitulah hanya aa, tersenyum ha, ha, jadi baginda hanyalah tersenyum apabila baginda melihat awan mendung atau angin ha, baginda melihat angin atau mendung oh. oh, bunyi dan fadli muda fadli ikut sampai mana <laughs> okey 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 tak apa kita okey je kita ada muka surat berapa eh Darah so, 29 Ini baru 21 Saya tak apa Baginda hanya tersenyum apabila melihat awan mendung Dan angin yang bertiup dapat diketahui Sesuatu daripada wajah Nabi Apabila angin bertiup dapat diketahui Sesuatu daripada wajah Nabi Rihan urifa wijahajihi Apabila baginda melihat angin Baginda akan merasa tidak tenang akan zahir ketakutan daripada riak wajah baginda yang mulia yang kerana khuatir angin yang datang itu membawa bencana dan azab angin yang datang tadi membawa bencana dan azab nah, membawa azab dan bencana masuk perkataan Sayyidatuna Aisyah ya Allah dalam riwayat ini ialah baginda senantiasa tersenyum Nabi sentiasa berada dalam musyahadah yakni ketakutan sehingga senantiasa hadir dalam hati baginda tidak pernah kosong hati baginda daripada ketakutan kepada Allah ketakutan ini akan lebih dirasai apabila angin bertiup kencang begitulah takutnya Nabi ketika sehingga ketika itu sehingga ianya terzahir pada wajah baginda kan Nabi kan musyahadah kan kita ada dua kan nampak ha, mula-mula hadis yang kita baca hadis pertama tak hadis ha, hadis Jibril tu bukan hadis Jibril Jibril tu bak ihsan tu kan ihsan tu kita satu ihsan tu dia ada dua keadaan satu musyahadah satu muraqabah musyahadah ni nampak musyahadah sentiasa hadir dan sentiasa merasai dan sentiasa melihat. Muraqabah ni cuma dia merasai sahaja tapi tidak dapat menghadirkan. Cuma merasai. Sebab itu apa yang dilihat dengan musyahadah kesan dia tu lebih daripada apa yang dirasai dengan muraqabah. Tapi at least kurang-kurangnya muraqabah tu adalah rasa takut, rasa Allah tu maha melihat rasa Allah tu dalam hati kata sentiasa melihat kita memandang apa yang kita lakukan walaupun kita tidak pernah melihatnya tapi Allah tu sentiasa melihat itu muraqabah sahaja itu pun at least adanya muraqabah tapi nabi ni bukan muraqabah musyahadah nabi ialah musyahadah so, sentiasa nampak 24 jam Allahu Akbar. Keberkatan Nabi. Cik. Itulah keberkatan hidup Nabi. Hari ini hari kita baca jilid ke-11. Wafatnya Nabi SAW. Satu bak wafatnya Nabi. Allah. Sekarang duduk tengah main. Duduk tengah bak yang sedih ni. Bak wafatnya Nabi. Hmm. Bak ini, bak terakhir di jilid ke-11. wafatin Nabi. Ataupun bak, kita tengok. Ataupun bak yang Bab yang Bab yang awal dalam jilid ke-12 Jadi <gadalah> antara macam tu lah Bab terakhir dalam jilid sebelah Atau bab terawal dalam jilid 12 So dia, dia tengah atur lagi lah Tengok tuan-tuan doa -tuan, lah sikit Jilid 7, jilid 8 ni Semoga siap insyaAllah lepas raya ni Jilid 7 tu dah siap dah Cuma tak pergi cetak lagi Jilid 8 tu ada sedikit lagi Pembetulan banyak lagi lah kerja jilid 8 ni Sebab budak-budak dah siap dah Tapi kerja saya lah banyak lagi saya kena duduk, saya kena cek satu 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 lagi. Ha. Promosi, promosi. Nah, ha, promosi, promosi Jadi, sahabat kata dengan adanya Nabi SAW Alaihi Wasallam, keberkatan datang. Dengan adanya Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, kami dapat merasai keberkatan. Madinah tersenyum dengan datangnya Nabi ke Madinah lorong-lorong Madinah bercahaya lorong-lorong di Madinah bercahaya batu-batu Madinah bercahaya tapi bila hari wafatnya Nabi lorong-lorong Madinah jadi gelap dan kami diselubungi dengan dengan kegelapan walaupun Nabi meninggal pada waktu duha Nabi diselubungi oleh kegelapan نَبِي النبي وفى النبي دسلوبي سلبون ماذا dicho, على شم تربة أحمد إسبة الشعير يعني بجوال فاطمة ماذا على شم تربة احمد ألا يشم مدى الزمان غواليا شبت عليّ مصاعب شبت علي مصائب لو أنها شبت على الأيّانة Sirnalaya yaliyah, Hei hei Telah menjadi satu kewajipan Ke atas mereka Yang pernah mencium Tanah perkuburan Nabi Tidak lagi mencium Mana mana Wangian di dunia ini ha, Subbat Aliyah Lau an la Allah maka tidak sepatutnya ya pada zaman ini sepanjang zaman mencium mana mana wangian. Subat alainya telah diselubungi ke atasku masaib musibah yang begitu besar. Masaibun lau an nahaji ke musibah itu diletakkan pada hari yang siang. Ayami sirna layaliyah. Maka musibah itu akan menyebabkan Dunia ini Siang itu menjadi malam Jadi musibah Dan sahabat Sahabat rasa tau Sahabat rasa Dalam riwayat tadi kata Sahabat rasa Bila kami Bila kami Fatimah kata Hai sahabat-sahabat Sanggupkah kamu Melihat tangan-tangan kamu mengambil tanah untuk menutupi jasad Nabi sallallahu alaihi wasallam. Eh kau sanggup kau buat macam tu? Fatimah kata. Ada Anas kata. Allah aku Dia kata sanggup engkau mengambil tanah-tanah untuk mentadfinkan Nabi untuk me untuk mentadfinkan Nabi untuk untuk tanamkan Nabi Sanggupkah ke kamu lihat tanah itu kalau letak atas Nabi Sahabat kata Masa tangan kami Masa tangan kami Masih lagi berada tak Selepas perkebumian Nabi Kami telah tutupkan Kubur Nabi yang mulia itu Dengan tanah-tanah Dan tangan kami Masih lagi ada tanah-tanah Di tangan kami tapi ankarana ankarana Allah akbar Dia kata Kami dah rasa lain dengan kawan-kawan kami -kawan -kawan. Kami dah rasa lain dah Muhabbah tu datang betul Sebab tu Sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam Merupakan satu muhabbah Nabi jasad dari Nabi kata eh, Tangan kami itu masih ada lagi Tanah-tanah di tangan kami Semasa kami Meng menaruh tanah di atas kubur Nabi yang mulia tadi. Tangan kami masih lagi. Kami tak basuh tangan lagi, dia kata. Tapi hati kami ada something wrong dah satu sama lain. Kami tengok hati kami dah rasa something wrong. Hmm. Begitulah keberkatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi insyaallah uh, jadi maksud perkataan Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha dalam riwayat itu ialah baginda sentiasa tersenyum nabi sentiasa berada dalam musyahadah yakni ketakutan iaitu sentiasa hadir hadir dalam hati baginda tidak pernah kosong hati baginda dengan ketakutan kepada Allah kekuatan ini akan lebih dirasai ketakutan ini lebih dirasai apabila angin bertiup kencang. Begitulah takutnya baginda ketika itu sehingga ianya tersahir pada wajahnya yang mulia. Allahu Akbar. Pada wajah baginda sallallahu alaihi wasallam. Tak sanggup, memang tak sanggup nak belajar jilid kewafatan Nabi. Kami nangis saja tadi. Dalam kelas tu kami nangis saja tak budak nangis saja sedu nak baca tu pun baca tu kadang-kadang baca budak nak terjemah tu kan budak nak terjemah saya betulkan terjemahan dia orang dia orang tangan-tangan kami masih bergetar dia kata tangan-tangan kami bergetar saya kata tak tangan tu tanah yang ada pada tangan belum dibasuh lagi masa tu dan budak, budak dia, dia terjemah lefzi sangat kan so, saya akan betulkan terjemahan dia tadi Allah Akbar. memang tak sanggup tapi kita akan hadapi satu masa nanti insyaAllah itu di akhir jilid ke sebelas dah ataupun awal jilid ke dua belas insyaAllah insyaAllah esok kita akan bertemu insyaAllah pada daurah kita insyaAllah pada daurah ke 20 puluh pada mereka-mereka yang belum daftar tu berdaftar <gambar warfare> pada yang belum-belum berdaftar belum lagi Ah ha, Diminta berdaftar Jangan last minute baru nak daftar Kadang-kadang kita dah mula daurah tu Orang kata cepat-cepat hantar cepat, link Hantar ha, Kadang-kadang Sebab orang veteran dia kan Dia last-last minute selalu buat kerja Tuan-tuan dah 20 kali dah dengan saya So orang-orang oh, oh, veteran ni Tak apa-apa Tuan-tuan Masya Allah Daftarkan segera Insya Allah Insya Allah esok kita So kita ada satu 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 kali lagi lah Saya ingat saya nak habiskan sebenarnya tapi sebelum ni Kita mulakan hari Isnin baru ni Terlalu sikit Saya mula dalam 3-4 live Banyak benda yang nak di Ditasyarihkan dan diceritakan InsyaAllah Allah Allah Jadi sebelas tu kita tak tahu lagi lah kita dorak ke kita umum ke benda tu. Insyaallah, tengoklah, insyaallah kita tengok keadaan semasa. Wallahu alam. Aku lalu kuali hazah sabrullah al-azim. Li wa li walidayya wa li jami'a muslimina wal muslimat. Wa li al-mu'minina wal mu'minat. Al-ahya'i minum ambad birahmatika ya arhamar rahimi. Macam mana nak daftar Azhari Syah Usman. Macam mana nak daftar buka di FB saya. Buka di FB saya. Midrajul Fawatih. Di situ ada daftar. Nanti link akan dihantarkan. InsyaAllah pada orang-orang yang baru tadi link akan dihantarkan untuk pendaftaran tadi kita so, tengok di FB semua dah ada pendaftaran dah dihantar. Ah ha, tu 013 tu hang tu tu, tu. Ha, hantar tu lah. Insyaallah yang baik itu daripada Allah, yang kurang itu daripada kelemahan saya. Aku la hazrat hazal subhanallah alazim li wali walidayya wa li jami' muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat ala ahya'i minhum am wat birahmati kayarham rahim. يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا ذا القوة المتين ويا راحم المساكين ويا أرحم الراحمين اللهم اغفر لنا ذنوبنا ووسع لنا خلقنا وتجب لنا كسبنا وكنعنا بما رزقتنا ولا تزهب طلبنا إلى شيء صرفته عنا وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين الحمد لله رب العالمين تقبل الله منا ومنكم يا كريم الله